Bila Ustaz Harun, dia cakap, anda Adam, anda Allah pilih. How do you feel that? Kita terkesima lah. When me and my wife wanted to register for the class, we both macam, ada macam hold back tau. Macam, because the thing happened so sudden. We understand that the registration was open, right? Kira dekat Facebook, dah dipaparkan dekat Instagram. Okay. So, kita tahu banyak yang register. So, when Ustaz cakap pasal you that 30 slots yang kita manage to be in, Allahu Akbar, macam kenapa Allah pilih aku ni? Tapi kira kalau Allah dah pilih aku ni, apa aku patut bikin? Because I managed to get my off day. That time Kiki was my manager lah, security. So Kiki allowed me to take the Monday off. I just paid someone to cover me, then I still get one weekend off lah on top of that. Then macam benda ni works apa, macam domino gitu, lepas satu. So bila dah masuk kelas, Ustaz pula cakap macam gini, aduhai, macam terduduk kat situ. Ya Allah, aku ni banyak dosa pun Allah nak apa terima aku ni untuk masuk kelas ni. Allahu Akbar. Then dah betul-betul terduduk, balik my time berbual dengan isteri saya pun macam, ya Allah, ya Tuhan, ni apa yang kita bikin, kita deserve ni benda lah. Ni kelas ini, Masya Allah, apa yang kita bikin, kita deserve. Itu yang daripada situ memang terkesima lah dengan apa yang Ustaz cakap tu, betul-betul memang wah. Terduduk, tersandar macam Allahu Akbar. Yeah, that's why that is the one thing that I keep focus on my brain lah. Kira dalam kelas tu cuma boleh masuk 30 orang. Kenapa aku salah satu dengan isteri aku dalam tu 30? Yeah. Kenapa? Padahal you ambil masa lama untuk macam hold back semua dulu kan. Betul. Tapi okay, kau belum ready kan? Aku tak kasi penuh dulu. Aku kasi 28 orang dulu. Kasi 28 orang. Okay, hari ni kau nak masuk kan? Okay, kau orang 29, isteri kau orang nombor 30. Macam gitu kan. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.